of karya is like kesenian, arts. Okay. So kita orang ni kumpulan kita orang ni banyak talent. So semua orang datang dengan pelbagai talent, karya, pengacara, menyanyi. So karya ni macam fit lah yang kita orang. Sebab dengan talent-talent kita orang ada, so karya tu macam, saya nak tukar sikit. So karya Q kan. So kita kan karya K kan. Kita tukar sikit Q. Nampak macam unik. Nampak macam karya tu je pun. Tukar tapi tak apalah, setiap orang pun ada karya masing-masing. Macam cakap banyak skill tadi kan, menyanyi, tarian apa semua. Berlakon ada? Ada. Ada. Semua ada. Saya paling tak banyak kayu tu. Okey, kalau cakap macam mula nak bentuk di karya tu kan, mula-mula berkecimpung tu macam mana? Cabaran ni besar nak bentuk satu team.